Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Bola bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Pecat Menteri, bukan atlet. Siapa yang patut dipecat? 10 menteri dan 4 duta khas Perdana Menteri bertaraf menteri yang makan gaji buta atau 144 atlet yang telah menyumbang kepada negara. Bagi saya lebih baik pecat 10 orang menteri dan 10 timbalan menteri bergaji besar dalam kabinet gergasi yang gagal untuk berfungsi daripada menggugurkan atlet yang telah sekian lama berkhidmat untuk negara tanpa sebarang ganjaran yang lumayan. Tegas Steven Sim, Ahli Parlimen Pakatan Harapan Bukit Mertajam. Bekas Timbalan Menteri Belia dan Sukan itu berkata, berita bahawa 144 orang atlet telah digugurkan dalam program latihan kebangsaan amat mengecewakan. Beliau merujuk kepada perbahasan peringkat jawatan kuasa bagi Belanjawan 2022 pada 29 November 2021 untuk Kementerian Belia dan Sukan KBS. Ketika itu, beliau telah membangkitkan isu kekurangan dana yang diperuntukkan untuk sukan kompetitif. Sebagai contohnya, Ujar Steven, bagi penyediaan sukan antarabangsa, KBS hanya memperuntukkan sebanyak 17.5 juta ringgit untuk tahun 2022, sedangkan Malaysia bakal menghadapi tiga acara sukan antarabangsa iaitu Sukan Si Hanoi 2022, Sukan Asia Hangzhou 2022 dan Sukan Commonwealth Birmingham 2022. Bandingkan peruntukan ini dengan belanjawan 2018 di mana 71.5 juta ringgit telah diperuntukkan untuk Sukan Commonwealth Gold Coast 2018 dan Sukan Asia Jakarta 2018 katanya. Beliau telah menyatakan kekhawatiran bahawa dengan pengurangan mendadak ini, atlet dan persatuan sukan tidak mendapat peruntukan yang mencukupi untuk berdepan dengan cabaran sukan antarabangsa pada tahun ini. Namun kata Steven, ketika saya membangkitkan jurang peruntukan belanjawan yang besar tersebut, Menteri Belia dan Sukan Datuk Sri Ahmad Faizal bin Datuk Azumu sendiri telah menjawab di Dewan Rakyat bahawa kami telah pun meneliti tentang perkara ini dan pihak MSN dan juga pihak KBS telah pun memberi komitmen bahawa segala perancangan daripada atlet-atlet kita dan juga persatuan-persatuan sukan yang akan mengambil bahagian tidak akan terabai dan akan memastikan mereka akan berada di tahap prestasi yang terbaik bagi mencapai sasaran yang telah ditetapkan. Menteri KBS telah memberikan jaminan kosong di Parlimen. Jelas, Menteri telah menipu di Parlimen apabila hanya sebulan selepas jaminan beliau bahawa KBS tidak akan mengabaikan para atlet. Seramai 144 orang atlet telah digugurkan daripada program latihan sukan kebangsaan, dakwa Stephen. Menurut Stephen, ada sesetengah atlet negara telah mengadu bahawa KBS tidak berunding dengan mereka sebelum membuat keputusan untuk menamatkan perkhidmatan mereka ini telah memperlakukan atlet kebangsaan kita seakan-akan alat pakai buang yang boleh disingkirkan bila-bila masa dengan begitu sahaja. Sepatutnya para atlet perlu diberi jaminan kerja dan pasca kerjaya sukan agar mereka dapat menumpukan perhatian sepenuhnya kepada mencapai kecemerlangan dalam sukan masing-masing bidasnya. Mengimbas mengenai apa yang dilakukan oleh KBS untuk atlet semasa pentadbiran Kerajaan Pakatan Harapan, Steven menjelaskan sebuah pusat atlet yang bertujuan menjadi sebuah pusat sehentikan one stop center bagi isu-isu berkaitan hak, kebajikan, kerjaya dan pendidikan atlet serta pelaksanaan khidmat pelindungan kesihatan seumur hidup untuk atlet kebangsaan telah ditubuhkan. Ketika itu kata Steven, KBS pernah dikritik kerana terlalu memanjakan atlet walaupun sebenarnya pentadbiran Pakatan Harapan bertujuan untuk mengimbangkan antara hak atlet dengan kuasa besar yang ada pada Majlis Sukan Negara MSN dan Persatuan Sukan Kebangsaan. Ini bagi mewujudkan satu suasana yang lebih sihat di mana para atlet bukan sahaja dihormati dan dirunding dalam kerjaya sukan mereka malah akan dibimbing dengan lebih baik dari segi hak, kebajikan serta masa depan pasca kerjaya sukan jelasnya. Sebab itu juga Steven melihat lebih baik pecat 10 orang menteri dan 10 timbalan menteri yang mendapat gaji lumayan yang entah apa fungsinya berbanding menggugurkan atlet yang jelas telah mencurahkan keringat bakti mereka kepada negara. Gaji menteri dan timbalan menteri tersebut lebih daripada memadai untuk menampung kembali atlet kita dalam program latihan sukan mereka. Tegas Steven, Jom Channel ingin menambah pecat sekali empat orang duta khas Perdana Menteri bertaraf menteri yang goyang kaki serta penasihat-penasihat yang mengarut dan muntah ke darah duit rakyat itu. Sekarang kita nampak atlet-atlet dijadikan kambing hitam sebab kantung kerajaan sudah kering. Lepas ni siapa pula yang akan kena buang? Ini kerajaan keluarga Malaysia atau keluarga 69?